tetamu-tetamu kita memperkenalkan di sebelah saya ni Afifah, Muhammad Zulfaid Adli bin Rosli. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam. Dan seterusnya di tengah-tengah kita perkenalkan Muhammad Khairul Danish bin Iskandar. Apa khabar? Alhamdulillah. Sehat ya. Dan seterusnya di penghujung, di hujung sana Muhammad Hafiz Muhammad Bakri. Sehat hari ini? Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Kesemuanya selamat datang ke Studio Rampai Pagi. Anda sabar, kami akan mau tahu apa projek bisnis kita yang sehingga dinobatkan sebagai juara dalam pertandingan Y-Robo C25 ASEAN. Baru saja diadakan rupanya ni Afifah. Ya. Mungkin sebelum kami mengajukan soalan berkenaan dengan projek, memperkenalkan serba ringkas berkenaan diri masing-masing. Saya percaya walaupun merupakan sama-sama pelajar politeknik tapi jurusan berbeza barangkali ini. Betul? Silakan bersama dengan Faid dulu. Alright, so nama saya penuh. Muhammad Zulfaid Adli bin Rosli, and I ambil Jurusan IT networking dalam tahun intake berapa? 12. 2022. Is it? Berapa lama tu menjalani 3 tahun. 3 tahun. Ini tahun keberapa sudah? Final year. Kira habis sudah lah. Ni currently waiting for graduation. Graduate Bagaimana dengan Khairul? Nama saya Muhammad Khairul Danish dan saya mengambil jurusan Data Analytics lah di Politeknik Brunei. Intake yang sama, intake 12. Jadi tahu sudah selesai sebenarnya. Sudah selesai. Menunggu graduasi saja. Dan Hafiz sendiri? Nama saya Muhammad Hafiz. Sama juga mengambil jurusan IT Networking sama dengan Zulfaid. Sama juga. Intake sama? Intake sama juga. Intake sama. Okey. Mungkin kita terus saja ya mengajukan soalan ni kepada Muhammad Zulfaid terlebih dahulu ya mengenai mengenai sesi wawancara kita pada hari ini. Tetapi sebelum itu diucapkan tahniah kepada ketiga-tiga narasumber ataupun tetamu kita ni juga ya yang mana merangkul kejuaraan dalam pertandingan Asian Youth Robot Challenge 2025 Asian Y Robot C ya, betul ya. Dan juga ingin juga kita bisa kita kongsikan apakah perasaan setelah dikatakan ataupun dinobatkan sebagai juara dalam pertandingan tersebut. Silakan. Alright, so alhamdulillah, I would say kami berasa gembira dan bersyukur lah that kami dapat menang the ASEAN punya competition, and out of like 10 kira pasukan negara. Atau negara. Pasukannya ada a total of like 11 lah. So like we were lucky enough to be able to menang lah, I would say. Untuk kategori apa ni? Kami join kategori for 8 kg combat. 8 kg combat. Mula-mula masa membaca keterangan program ini, apa ni? Adakah yang martial combat? Ataupun apa? Rupanya lain. Baik. Itu perasaan pastinya kesemuanya anda menduga dinobatkan sebagai juara. Pertandingan diadakan di mana masa itu? Di Kota Baru, Kelantan, Malaysia. Ya, Malaysia. Ya, pada 1 hingga 5 Julai 1 hingga 5 Julai 2025. Alhamdulillah. Dan dalam hal ini juga kita dimaklumkan bahawa pertandingan ini melibatkan penyertaan daripada negara-negara ASEAN. Ada 10 negara ASEAN nyatakan tadi ya. Tentunya ini turut memberikan saingan yang cukup besar kepada pasukan negara kita ini sendiri. Mungkin dapat dikongsikan juga kepada penonton kita ni ya mengenai robot yang dipertandingkan semasa ASEAN Y-Robo C25 ini. Apa yang menarik mengenai dengan projek BIS kita ataupun hasil inovasi BIS kita sehingga boleh membawa gelaran juara. Pastinya orang bangga ni di-explain ataupun diterangkan tentang projek BIS kita ni. Apa yang boleh saya kongsikan mengenai robot yang kami gunakan adalah yang mempunyai 8 kg, like the category itself, ya 8 kilo sajalah beratnya. And then ia telah direka dengan mekanisme yang distandarkan lah. So it was standardized, like all the ASEAN robot punya tu, it's all the same lah, semua yang sama saja. And ia dilengkapi dengan senjata berputar, which is yang the blade di sana tu, dapat ditunjuk tu. Okay. Should I show? Boleh. Seterusnya. Ya, ini merupakan yang the senjata lah. So this one was the yang berputar laja tu lah. It was like strong enough to be able to
mengumpan the robot out of the gelanggang, the 8 kilo tu lah. And then since all the robot was standardized, so up to the bergantung to kecakapan pengendali. Maksudnya kamu lah tu Ada operator sama. Mesti ada teknik tu So the strategy was like kami nak boleh langgar-langgar selanya. So macam mana tak? Wait. Jadi konsep pertandingan ini bukan berbentuk showcase, maksudnya ia ada berbentuk battle di dalam gelanggang. Yes. Ada arena. Robot. Lurus lah. Betul. Adalah battle, tapi yang battle ni robot atau Yes, itu robot saja. Okey, jadi cukup menarik. Jadi bersaing dengan negara mana masa tu? So yang pertama kami kira apa tu? Macam mana? Dengan Sama Sistem apa tu? Timor Leste. Macam like group stage Melayu. Awal group stage, then semi final, pasal semi bertah ke final lah. So final melawan Final kami lawan Laos. Negara Laos. Jadi apa menariknya robot kita ni? Mungkin kerana senjatanya tu yang Semua actually semua sama saja. It's up to the pengendali. Pengendali adalah operatornya. The operator. Jadi saya faham sekarang. Jadi sini artinya bis kita memang ada kemahiran dari segi pengendalian. Memang selalu ni hari-hari ni barangkali berlatih setiap hari. Ya. Baik, kita ajukan pula soalan seterusnya barangkali Fifah kepada Muhammad Khairul Danish. Iaitu mengenai berapa lama ni persiapan yang perlu dibuat menjelang pertandingan tersebut. So kami hanya ada kira-kira lebih kurang 3 minggu untuk membuat persiapan sebelum pertandingan yang berlangsung. So iaitu setelah bekas pensyarah kami dari IBTE iaitu Cikgu Badrul yang memperkenalkan kami dari pertandingan ini dan menjalankan kami untuk menyertai pertandingan tersebut. Jadi secara langsung ia turut menyelia kamu lah kan memantau dari segi persiapan dan persediaan projek tersebut. Cukup menarik sekali. Betul sekali. Dan juga mungkin dapat juga kita kongsikan ni sepanjang persiapan itu, persiapan tersebut, apakah cabaran utama yang dihadapi semasa menyiapkan projek itu? So salah satu cabaran yang kami hadapi semasa fasa persiapan pertandingan ini ialah kesempitan masa. Kerana kami hanya ada 3 minggu untuk membuat persiapan. So jadi kami dijemput pada saat yang akhir. Jadi kami perlu mencari masa sendiri untuk berbincang sesama sendiri dan juga membuat kajian yang perlu. Jadi maksudnya dalam masa 3 minggu itu, tapi adakah dalam pertandingan ini sudah diberikan contoh ini model robot yang perlu bis kita hasilkan? Belum. Ianya diberitahu semasa bengkel 2 hari di Malaysia. Oh, jadi menghasilkan model robot itu semasa dalam pertandingan? Bukan. Sebelum? Ia diberi oleh Malaysia, penganjur Malaysia. Modelnya itu diberikan, tapi bis kita yang mengimprovise ataupun membuat modifikasi. Jadi cukup mencabar. Nyata sudah mencabar tu di sana. Jadi bentuk persiapan bis kita di sini adalah lebih kepada strategi, kajian. Jadi mantaplah kajian yang kita lakukan lebih kurang 3 minggu itu membawa hasil dan mendapatkan bis kita sebagai juara. Alhamdulillah ya. Baik, kepada Hafiz pula, apakah peranan kalau dapat dinyatakanlah masing-masing ini? Sebab saya dinyatakan tadi Hafiz dan juga Faid merupakan pelajar jurusan IT Networking digabungkan pula dengan pelajar data analytics ya. Jadi kekuatan masing-masing saya percaya ada. Jadi mungkin dapat terangkan fungsi dan peranan masing-masing dalam pertandingan ini dan sejauh mana bagi Hafiz bekerja secara berpasukan ini dapat menyumbang kepada kejayaan kumpulan kamu di dalam pertandingan ini. Okey, terima kasih lagi sekali lagi untuk mengibat kami lah dalam interview ni. So jadinya setiap negeri ASEAN ni kami ada 3 orang yang di dalam grup ni. So Khairul Danish sebagai kami punya ketua kumpulan. Zulfaid sebagai kami punya operator. Dia punya kami punya operator. And then saya sebagai untuk memastikan robot kami ni untuk ready semasa pertaruhan itulah di arena. Jadinya saya dan Khairul Danish selalunya untuk
memasang macam bateri atau mengsecure semasa di dalam arena tu. And then selepas permainan, selepas perlawanan tu pun kami juga masuk dalam tu untuk mencabut bateri tu balik juga. So itu tugas kami lah juga. And then tapi yang membezakan dalam pertandingan ini iaitu macam tadi Ana mention mengawal robot Ana. So ia bukan macam biasalah yang mengawal robot Ana. Ia banyak pressure, banyak apa tu namanya dari luar, dari dalam, dari perlawanan atau so orang yang mudah panik lah, yang mudah yang dapat mengontrol barangan ni. Mesti tenang supaya Ya, otak mesti nyambung tenang. tu istilahnya. Tapi dalam hal ini macam mana kamu merelate ataupun mengaitkan jurusan yang kamu ambil di Politeknik itu IT networking dan juga data analytics ni untuk diimplement dalam model projek yang kamu pertandingkan? Dari untuk acara apa ni, untuk event ni so far kami pengalaman kami ini banyak lah. Cuma dalam IT setiap bidang kami ni lain-lain kan. So only expect si Carol Danish, dia ada experience juga dulu sebagai membuat robot sumo, tapi untuk FYP-nya. Itu dalam department kami punya experience lah. Kekuatannya tu ada Kekuatannya, pada ya. Carol. Ya. So saya benarnya untuk memprogram robot atau tapi since kami tidak ada membuat yang tapi kerana Probet sudah, so kami tukarlah kami punya berbincang dan strategi kami itu. Dan jadi Carol berperanan sebagai ketua dan seterusnya Hafiz berperanan sebagai programmer dan inilah dia operator robot tersebut. Alhamdulillah. Jadi saya patutnya tanya ni, adakah kamu bertiga ni saling mengenal sesama sendiri ataupun apabila ada mendengarkan tentang pertandingan ini kamu terus mencari siapa yang ada pengalaman di bidang di sini dan bagaimana? Bagaimana kamu tiga ni disatukan dalam satu kumpulan lah? Ya. Siapa boleh berkongsi? Sebetul tu dengan ingatkan. So, kami memang saling mengenal, akan tetapi yang menginvite kami iaitu Cikgu Badrul yang dia yang menyatukan kami satu grup. Jadi satu kumpulan. Jadi memandangkan orang memang di intake yang sama dinyatakan tadi walaupun berbeza jurusan. Jadi setelah berada di Malaysia, jadi the pressure is there. Terasa. Siapa saingan terbesar kamu semasa di sana melihat dengan model projek yang ditampilkan? Pastinya Laos tu lah. Pastinya Laos. Kenapa? Apa yang boleh kamu fikirkan kenapa model robot dorang itu menjadi pesaing terhebat untuk model kamu? For me, like it wasn't the robot tapi dia punya pengendali themselves lah. Pasal the way dorang main sama comparing with how we played against like different countries atau they were more aggressive lah. Macam like kalau different countries yang kami lawan, the second game I would say, dia punya robot had kira an error lah, an issue. So like we won by default. So nada lawan lah. So I just menang saja. Jadi maksudnya dari negara Laos ada default. For us yang kami. So like ini the challenges that what I face lah. Macam like before semua like very calm, santai lah ni orang main. And then Laos ni is the second fight that we had. That for me yang ada lawanan lah. Saya percaya untuk masa lebih kurang bermula di gelanggang ataupun di arena perlawanan pada berapa hari bulan? 3 hari bulan. 3, 4, 5, jadi 3 hari ya. Jadi kamu sempat memantau teknik operator setiap negara. Jadi di sini kamu mengatur dari sana kami strategi. Buat strategi. Baik ya. Menarik sekali. Baik, mungkin akhirnya ada kata-kata inspirasi atau ada yang ingin diberikan apresiasi, ucapan terima kasih. Pastinya juga ada pengalaman indah yang mesti kita alamilah semasa berada di dalam pertandingan tersebut. Ini masanya. Selain daripada Cikgu Badrul tadi kan. Dari saya ada juga lah sikit. So semasa kami di sana tu, walaupun kami ada experience kami merasakan apa tu namanya sharing knowledge atau sama
negeri-negeri ASEAN juga lah. Semua negeri di ASEAN tu macam saling bantu, support semua. Walaupun kami belum sama dorang juga, tapi kami membantu juga, mensupport dorang juga. Dorang pun support kami juga lah. So, itu cara ASEAN lah. Di dalam maksudnya ASEAN itu. Jadinya yang banyak menolong kami ni dari negeri Indonesia sebenarnya. Kumpulan Indonesia. Ya, dorang banyak menolong kami since dorang ada experience. Walaupun dorang ada experience, dorang tetap tolong kami lah. Ya, negeri-negeri lain pun dorang tolong juga. Ya. Bagaimana pula dengan Carol? Sama juga yang dicakapkan dengan Hafiz. Kami sangat berterima kasih dengan negara ASEAN, negara lain kerana telah menolong kami di dalam gelanggang dan juga di luar gelanggang. Dan untuk operator kita sendiri, macam mana? Apa pengajaran yang diperolehi dengan adanya pengalaman selaku operator dalam pertandingan menggerakkan robot yang membawa Brunei sebagai juara dalam pertandingan ini? So for me, like it's important to build relationship with like other people's. It's good to, and it's great that you're able to make friends dari a different country, negara lain. So dapat macam like like they said, like kena tolong. Macam like if we had difficulties, macam kesusahan kan, macam like robot ada issue and all that, they are there to help us lah. And then kepada kami punya pensyarah from Polytechnic juga, he was there to support us, menyokong juga, and whenever like kami macam mana tu, I would say mentally macam so ada di sana untuk menyokong kami lah. Sebut namanya. Sajin. From Polytechnic. Daripada Polytechnic ya. Pastinya dalam hal ini merupakan satu kebanggaan pertama kali menyertai dan terus dinobatkan sebagai juara. Ya, naib juara dimenangi oleh negara mana? Laos ya. Dan tempat ketiga? Singapura. Ya. Ini baik Fifah, rasanya dapatlah kita ni cerita-cerita tu menarik jauh sebenarnya dari pengalaman anak-anak muda ni. Mereka mempunyai ketangkasan dan kemahiran dari segi programming, pengaturan strategi dan juga pengendalian teknik dalam memenangkan pertandingan yang mereka sertai bagi peringkat ASEAN. Bangga semasih muda macam mana ni bisa kita ada pengalaman macam tu, hargai dan jadikannya panduan untuk kemajuan ke depannya. Tahniah kami ucapkan. Thank you. Dan untuk kesemuanya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.